Komen-komen tu nanti tak nampak. Hmm. Ha, saya, saya baca like, macam biasa. Ah, ha, buat macam biasa. Kalau ada kom komen tu cuma saya seorang yang dapat nampak. Ha, nanti kalau ada apa oh, saya akan pamit sikitlah kalau ada komen-komen tu supaya ustaz tak kesorangan. Baik-baik. Okay, sekarang ni kita dah live kita boleh on lah. Sekejap lah saya keluar dulu. Saya di belakang tak boleh. InsyaAllah. Allah. <tuh> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل العقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق wal khatimi limasabaq nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqaq qadrihi wa miqdarihil azim amma ba <coughs> salamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah syukur kita kepada Allah subhanahu wa taala pada malam ini dengan limpahan inayah dan juga keizinan daripada Allah Subhanahu Wa Taala dapat lagi kita menyambung kuliah kes, uh, online kita pada malam ni. Jadi saya saudara saya nama Muhammad uh, saya memperkenalkan diri diri saya dululah. Nama saya nama saya <coughs> Muhammad Naim bin Anwar. Muhammad Naim bin Anwar. Eh uh, saya nama Muhammad uh, jadi saya uh, bergerak dakwah saya ni melalui siaran uh, Akademi Miftahul Jannah lah ya, dengan sahabat saya Ustaz Muhammad Rashidan. Jadi saudara uh, saya Muhammad uh, dan juga kuliah-kuliah di masjid dan juga surau di sekitar dari kedah ni. Alhamdulillah. Jadi soalan saya Muhammad uh, sebelum tu marilah kita sama-sama kita buka كل كتاب قدم لنا مع مما جاء كتاب الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين Insyaallah pada malam ni, Assalamualaikum Muhammad, saya akan membacakan satu tajuk daripada kitab Naskhul Ibadah uh, karangan uh, Imam Nawawi Al-Bantani yang yang uh, menceritakan tentang nasihat-nasihat agama kepada calon penghuni syurga. Jadi, Assalamualaikum uh, Muhammad, saya memilih satu tajuk uh, daripada kitab ini, iaitu tentang bahaya meng mengabaikan ulama umara jiran kerabat dan juga isteri. Jadi maknanya di sini ada lima yang di uh, yang ditulis uh, yang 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 di uh, soalan saya nama Muhammad yang disebut dalam tajuk pada malam ni ialah bahaya kita mengabaikan para ulama para umara iaitu pemimpin yang ketiga ialah jiran tetangga. Yang keempat kerabat, kaum kerabat dan juga yang kelima ialah isteri. Diriwayatkan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahana khamsatan khasira khamsatan." Man istakhaffa bil ulama'i khasira dina dinah ومن استخف بالأمراء خسر الدنيا ومن استخف بالجيران خسر المنافع ومن ومن استخف بالأقرباء خسر المودة ومن استخف بأهله خسر طيب المعيشة. يعني <coughs> Barang siapa yang meremehkan lima perkara, maka dia akan rugi lima perkara. Maknanya lima benda ni ialah menjadi keutamaan dalam hidup kita. Yang telah disebut oleh Nabi kita Muhammad SAW. Yang pertama kata Rasulullah SAW Muhammad, iaitu barang siapa yang meremehkan para ulama, maka rugi agama dah. Barang siapa yang meremehkan umara, iaitu para pemimpin, maka rugi dunianya. Barang siapa yang meremehkan jiran tetangga, maka rugi manfaat manfaatnya. Yang keempat, barang siapa yang meremehkan kerabat-kerabatnya, iaitu Salah Sena Muhammad, keturunan keluarganya, maka rugilah kasih sayangnya. Dan yang kelima, yang tak akhir, ialah barang siapa yang meremehkan isterinya, maka rugi kemanisan hidupnya. Dalam sabda ini yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad <coughs> Nabi menyusun uh, kedudukan di antara lima lima Salah sayyidina Muhammad komponen yang utama dalam hidup kita ni Nabi susun yang pertama yang paling tinggi sekali ialah para ulama sebab Allahumma salli ala sayyidina Muhammad apa makna ulama ulama ini lebih dilabelkan kepada agama. Jadi yang menjadi keutamaan dalam hidup kita ialah beragama. Jadi bila beragama, salah sana Muhammad, dia mesti ada pemandu dia. Iaitu pemandu yang nak membawa kefahaman kita kepada agama, mengenal Allah subhanahu wa ta'ala, salah sana Muhammad dan juga memahami syariat-syariat yang diperintahkan, yang telah di taklifkan oleh Allah kepada setiap hamba-hamba yang hidup atas muka dunia. Jadi siapa siapa mereka itu ialah para ulama. Yang pertama Salah Sayyidina Muhammad sebelum para ulama ialah para Salah Sayyidina Muhammad tabi'ut tabi'in. Kemudian sebelum kepada para tabi'ut tabi'in ialah para tabi'in. Sebelum daripada para tabi'in para tabi'in ialah para sahabat Nabi radhiyallahu alaihim ajma'in dan sebelum para sahabat iaitu guru mereka ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayidina Muhammad. <coughs> Baik. Jadi Nabi sebut yang pertama sekali salah Nabi susun uh, mengikut taraf kedudukan lima komponen utama dalam hidup kita yang paling tinggi sekali ialah para ulama. Baik, apa salah sayyidina Muhammad? Apa makna ulama? Ulama ialah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Orang yang mengambil ilmu ala sayyidina Muhammad untuk mengetahui sesuatu kebenaran dia ada ikut kebenaran tadi. Itu makna ulama. Lebih faham makna ulama ni kata guru saya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Uh, ala sayyidina Muhammad Ulama' ni ialah orang yang berilmu lagi bertakwa. Itu ulama'. Betul saya, saya, saya uh, salah saya Muhammad, saya teringat kata guru saya. Ulama' ni, salah saya nama Muhammad, apa beza ulama' dengan mu'allim Apa beza ulama' dengan orang yang ada ilmu? Salah saya nama Muhammad, uh, dengan, uh, apa beza para ulama' dengan uh, salah saya nak, uh, Bukan, bukan. Uh, saya teringat kata guru saya, salah saya nama Muhammad, macam mana nak tahu kata satu orang itu ulama'? Baik, beza dia satu saja ialah takwa. Kalau dia ada ilmu, soalan saya -soal nama Muhammad, tapi dia tak bertakwa. Dia tak dikira sebagai ulama. Dia tak duduk, dia tak menempatkan diri dia, soalan saya -soal nama Muhammad, di satu kedudukan yang tertinggi di sisi Allah, ialah ulama. Sebab ulama ni, soalan saya -soal nama Muhammad, dia tingginya uh, taraf ulama ni Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran itu firman Allah Subhanahu wa taala Allahumma salli alaihi sayyidina Muhammad innama yakhsha Allah min ibadihi al ulama kata Allah salla so alaihi sayyidina Muhammad ulama ini, kata Allah sesungguhnya yang paling takut di sisi Allah ialah para ulama baik di sini ulama mentafsirkan yakhsha ni apa yakhsha ni ialah makna dia taqwa taqwa ni apa taqwa ni kenai Iaitu satu orang yang betul-betul yang sebenar-benar mengenal Allah subhanahu wa ta'ala itulah taqwa. Mana yang, yang, lain ialah takut. Bila dia kenal Allah, dia takut pada Allah. Ha, ini sifat ulama. Salah Sina Muhammad. Walaupun ilmu dia sikit, salah Sina Muhammad tapi taqwa dia tinggi dalam diri dia. Maka dia tetap ditempatkan sebagai ulama. Itu beza dah. Kalau dia ada ilmu tapi dia tak takut. Kalau Sayyidina Muhammad hukum haram dia langgar. Hukum wajib dia memperkecilkan. Dia ada ilmu tapi dia soal Muhammad, dia tak mau ikut apa yang Tuhan telah gariskan. Maka dia tak dikira sebagai ul ulama, dia hanya dikira sebagai muallim saja. Muallim ni apa pula? Orang yang menyebarkan ilmu saja. Sebab itulah soal Muhammad dalam satu hadis Nabi SAW Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad Nabi sebut yang paling aku takut bila mana aku yang aku tinggalkan kepada umatku di akhir zaman ialah ulama su wal a'udzubillah na'udzubillah min zalik iaitu satu ulama yang nabi sebut yang nabi paling takut nabi takut sangat dekat ulama su ni lebih nabi takut kepada fitnah dajal lagi salah saya Muhammad kan dalam hadis-hadis sahih nabi sebut fitnah dajal yang akan berlaku sekian, sekian, sekian. Salah Zainal Muhammad, sahabat yang meriwatkan hadis tentang Dajjal, sekian, sekian, sekian. Baik. Tapi Nabi lebih takut kepada yang akan berlaku kepada umat dia, Salah Zainal Muhammad, ialah fitnah ulama' su' b. Salah Zainal Muhammad, maknanya Nabi lebih takut daripada fitnah Dajjal lagi. Iaitu yang ditinggalkan Salah Zainal, selepas kewafatan Nabi kita Muhammad SAW ialah fitnah ulama su salah saya nama Muhammad la banyak sangat wal ayazubillah kita minta berlindung kepada Allah daripada sifat sifat salah sa saya nama Muhammad ataupun terlekat di kita ni ciri-ciri ulama su Allah akbar salah sa saya nama Muhammad baik ulama su ni salah sa saya nama Muhammad berat dia salah sa saya nama Muhammad bila dia mati kalau dia tak bertaubat dia mati dalam keadaan suul khatimah wal ayazubillah mati dalam keadaan tercabut iman dia. Sebab apa? Dia mati dalam keadaan dia tak mau mengakui kebenaran yang telah Tuhan turun pada dia. Ha, ini ulama' su'wal a'yazubillah. Salah Zainal Muhammad. Baik. Jadi, salah Zainal Muhammad. <coughs> dalam hadis yang kita baca ni, yang pertama Nabi sebut, rugilah orang yang, iaitu barang siapa yang meremehkan para ulama' maka rugi agama dah. Allah Akbar. Baru ni salah Zainal Muhammad. Salah Sayyidina Muhammad kita bahasa sedih lah bila mana Salah Sayyidina Muhammad para ulama banyak meninggalkan kita. Kita tengok kita tengok tuan-tuan Salah Sayyidina Muhammad uh, mereka menghimpunkan uh, Allah Salah Sayyidina Muhammad ulama yang meninggal pada 10 pertama Ramadan. Kemudian Salah Sayyidina Muhammad 10 pertama Ramadan berapa ramai para ulama yang hidup atas muka dunia ni meninggalkan kita. Salah Sayyidina Muhammad. Kemudian 10 Ramadan yang kedua pula berapa ramai yang mati? Allah Akbar. Kemudian Salah Sayyidina Muhammad 10 Ramadan yang ketiga lagi ramai ya yang, yang yang, yang meninggal dunia. Tak Salah Sayyidina Muhammad tak tak apa soalan Sayyidina Muhammad bukan sekadar bulan Ramadan saja dalam bulan Syawal ni pun banyak juga meninggal dunia. Jadi salah saya Muhammad takutnya salah saya Muhammad bila, kata guru saya ulama ni bila dia Tuhan angkat ataupun Tuhan salah saya Muhammad Tuhan apa ambil mereka daripada dunia ni maka tercabut apa paku-paku bumi dia ni salah saya Muhammad kata guru saya dunia ni dunia ni salah saya Muhammad apa nama Terselamat daripada bala bencana ni dengan sebab dua. Yang pertama yang zahir, yang kedua batin. Yang pertama zahir apa dia? gunung ganang. Bumi ni, salah sayyidina Muhammad, dia stabil dengan sebab ada gunung ganang yang memasak keadaan persekitaran bumi ni. <tuh> setiap negara ada bumi, eh, setiap negara ada gunung ganang, ada bukit-bukau. Tu tu segi zahir. Yang kedua ialah batin. Salah nak yang memasak bumi ni daripada berlaku ketidakstabilan dari segi batin ialah para ulama. Sebab para ulama ni mereka ialah paku-paku batin. Paku-paku yang kita tak nampak yang salah senada Muhammad yang menahan ataupun yang menstabilkan keadaan bumi ni. Salah senada Muhammad dengan sebab doa mereka, dengan sebab munajat mereka, dengan sebab takwa mereka maka bumi ni stabil. Salah saya nama tu hikmah Tuhan bagi para ulama kepada kepada kita. Salah saya nama Muhammad. Sebab itulah salah saya nama Muhammad. Saya teringat kata guru saya. Salah saya nama Muhammad. Bila mana kita boleh bangun di tengah malam. Salah saya nama Muhammad. Bila kita boleh bangun tahajud tu kadang-kadang kita tak kita tak apa set apa kita tak setting pun nak bangun malam. Salah tengok-tengok Tuhan bagi jaga. Allah Akbar. Tuhan bagi kita jaga boleh bangun malam, masuk tanda, bersih diri, ambil air semayang. Salah sayang Muhammad pakai pakaian bersih. Kemudian hampak sejarah semayang. Allah Akbar. Kadang-kadang kita tak jangka. Eh, awak mudah sangat makik lah. Kadang-kadang kita salah sayang Muhammad duduk cadang ni. Sagi nak makik kaya mulai ni. Tengok-tengok tak boleh juga. Bubuh lah salah sayang Muhammad handset tu di sebelah telinga kanan. Handset isteri tu duduk sebelah telinga kiri. Salah senama. Bunyi dua-dua tak bangkit juga. Kadang-kadang bangkit tutup tidur balik. Salah senama Muhammad. Baik. Kata guru saya, Salah senama Muhammad, kadang-kadang kita boleh bangun dengan mudah tu ialah dengan sebab berkat hidup para ulama. Allah akbar. Dengan sebab hidup depa bangun malam tu, bangun malam para ulama tu, maka Tuhan bagi kita bangun juga. Bila kita boleh bangun tu, kita bangun dengan senang. Salah senama Muhammad kita salah Sayyidina Muhammad kita apa bangun daripada katil tu dengan mudah kita boleh muna, apa masuk dalam tandas ambil asmayan bersih diri apa semua baik ketika itu salah Sayyidina Muhammad kata guru saya bila kita dah boleh munajat kepada Allah boleh kita qiyam mulai ketika itu kita salah Sayyidina Muhammad jangan kita berasa kemah mananya mana macam ni sini macam ni, ni salah Sayyidina Muhammad oh ha ni malam ni aku boleh bangun malam mudah noh salah Sayyidina Muhammad. Eh, aku ni siapa wali ba saya ha. tak boleh macam tu soalan sayyidina muhammad tapi kata guru saya bila kita boleh bangun malam soalan sayyidina muhammad tuhan bagi dengan mudah kalau orang yang boleh bangun malam tiap-tiap malam baik rasa diri tu hina macam mana rasa diri ni hina soalan sayyidina muhammad kita ni kalau boleh bangun malam ni nak munajat eh kalau kita nak sebutlah hajat kita pada sepertiga malam tu besar mana sangat hajat kita besar mana sangat hajat kita tu kecil je salah saya nama Muhammad kita nak doa, doa kita ni nak bandingkan dengan doa para ulama ni jauh sangat antara langit dengan bumi kita ni salah saya nama Muhammad apa doa kita tu hanya selit pada doa dia pun doa kita kecil salah saya nama Muhammad doa kita kecil saja doa dia pun tu lagi besar Allah Akbar. Ha, tu rasa hina diri tu. Salah saya dah Muhammad. Kadang-kadang boleh bangun kaya mula canang habis lah media. <laughs> so, tak malam ni boleh bangun kaya mula awak senang sangat ya, tau. Aku ni wali bah. <laughs> habis buah dalam Facebook, buah dalam WhatsApp. Berita habis mesej. Apa, salah kawan-kawan. Tak boleh macam tu. Salah saya dah Muhammad. Jadi, kita kena sedar diri kita siapa. Kita dengan para ulama ni jauh beza. Jadi, kemuliaan diri apa yang ada pada diri mereka Salah Sina Muhammad, kita tak boleh nak capai tahap lemah. Saya ada satu kisah. Kalau ke mana, kalau tahap mana ceramah pun saya akan buat cerita ni. Salah Sina Muhammad. Dia tu ada set, uh, satu, orang, ulama, tapi dah meninggal dah. Dia duduk di Mahang, Kulim. Iaitu nama dia Pakti Haji Isa. Salah Sina Muhammad. Pakti Haji Isa, duduk di Mahang, Kulim. Kawan saya ni cucu menakan dia. Kawan saya cucu menakan dia. Baik. yang cerita kat saya ni Soalan saya nama ialah anak melakan dia. Iaitu guru saya juga. Di antara guru saya juga ada anak melakan dia. Cerita dia soalan saya nama Muhammad, Fatih Haji Isa ni ketika mana soalan saya nama Muhammad ada satu hari tu guru saya ni dia waktu tu muda lagi lebih kurang 23 tahun. Dan ni dah 50 55 kalau tak silap umur dah. Jadi guru saya ni soalan saya nama Muhammad Waktu tu umur, umur dia 23, dengan ayah dia naik satu kereta. Salah Sayyidina Muhammad. Faktih Haji Isa ni duduk di belakang. Faktih Haji Isa ni duduk di kerusi belakang. Jadi ayah guru saya ni bawa kereta lah. Salah Sayyidina Muhammad nak pergi satu tempat. Bila dalam perjalanan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Salah Sayyidina Muhammad. Ada orang jual buah rambutan. Di tepi jalan. Jadi ayah guru saya ni, ayah kepada guru saya ni berhentilah tepi jalan beli satu ikat rambutan salah saya nama Muhammad, bawa masuklah kereta sebab nak pergi lagi tu jadi salah saya nama Muhammad apa, sambil-sambil ayah guru saya ni dia buat kereta ayah dia kata kepada guru saya kata salah saya nama Muhammad ni kupas rambutan beri kat patih belakang salah saya nama Muhammad dia pun kupas lah salah saya nama buah rambutan tadi bagi kat belakang patih Patih makan apa -apa, buah rambutan. Patih Haji Isa ni, salah saya nak yang dikatakan, bukan takak ulama' dia, ila awliya. Para diantara para kekasih Allah juga ni. Maka dia ambil buah tadi, buah rambutan ni dia pegang. Salah saya nak Dia pegang buah rambutan ni. Pegang. Sambil ayah dia, apa, apa, ayah kepada guru saya dia buat kereta ni. Salah saya nak Muhammad. Sambil dia duduk tengok di, di belakang tu. Dia tengok, apa apa soalan saya nama Muhammad abang dia lah abang dia lah awak tak makan ni eh? Salah saya nama Muhammad yang guru saya pun tengok juga tengok belakang apa dia tak makan tapi tak tengok lah Pak Tih duduk pegang bahan rambutan ni Hak depa, yang guru saya dengan ayah dia duduk, duduk makan banyak lah <coughs> sampai di tempat yang depa nak pi tu Salah saya nama Muhammad sampai di tempat yang depa nak pi tu turun kereta Pak Tih duduk pegang bahan rambutan tu Bisik, apa isi apa rambutan yang dah dikupas tu Naik atas rumah kawan tu, salah saya nama Muhammad, duduk-duduk saja. Bismillahirrahmanirrahim. Makan. Makan. Ayo, guru saya ni dengan guru saya duduk tengok. Duduk tengok kelakuan Pak Tih ni. Tak apalah, tak tegur lagi, tak tanya lagi. Selesai urusan dengan orang rumah tu, kemudian balik. Bila balik, salah saya nama Muhammad. Salah saya nama sampai di rumah, hantar Pak Tih di rumah dia. Guru saya pun dengan ayah dia pun baliklah ke rumah dia pun. Ha, waktu tu, tu guru saya tanya tanya kepada ayah dia ayah ayah nak tanya salah saya nak Muhammad tadi tengok patih pegang buah rambutan tahu ada tak makan salah saya nak pegang kita ni tak banyak lah <laughs> patih tu tak makan salah saya nak dia pegang salah saya rambutan kenapa ayah salah saya Muhammad apa kata ayah guru ayah kepada guru saya Silap kita pi bagi kat dia salah senang. sebab apa bagi mereka ni Makan dalam kereta ni makan seperti makan berjalan. Alah oh, sini. tu. <laughs> ni apa dia? Ni apa dia tuan-tuan? Ni ialah kefahaman yang Tuhan bagi kepada mereka ni halus. Halus sangat. Salah Kadang saya Kadang-kadang kefahaman mereka ni kita pun tak boleh nak pi tahu tu. Salah saya Muhammad. Ni ni apa dia tuan-tuan? Ni dipanggil ilham. Dalam makna yang lain, salah saya nama Muhammad dipanggil kalau kata saya dipanggil ilmu yang halus-halus. Nama lain panggilan ataupun bahasa lain ialah perasaan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Ni yang ada para para ulama. Macam mana mereka boleh dapat perasaan macam ni? Dengan perasaan taqwa. Taqwa yang mereka usahakan tu Salah Sayyidina Muhammad sehinggalah membuah hasilnya iaitu kefahaman rahsia-rahsia Allah kepada mereka. Salah Sayyidina Muhammad. Maknanya para ulama' ni ialah tempat simpanan rahsia Allah. Allah menyimpan rahsia dia kepada para ulama ni, Kepada kekasih dia mana? Sebab apa? Mereka ni menjadi tempat simpanan rahsia Allah. Sebab mereka ni ialah pewaris para Nabi dan Rasul alaihi musallatu wassalam. Mereka ni me, mereka ni mewarisi perjuangan ala Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Ala sayyidina Muhammad. Jadi Uh, tu hebatnya permata-permata yang kita tak sedap. Salah Senat Muhammad sebenarnya Tuhan hadiah kepada kita. Lah. Kita ni Salah Senat Muhammad <tuhlinikim> Salah dalam sebuah hadis Nabi SAW Nabi sebut dalam sebuah hadis dalam kitab yang kita baca ni Salah Senat Muhammad Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala adullukum ala asyrafi ahli jannati qalu bala ya Rasulullah Um ulama u ummati. Kata Nabi SAW, mahukah kamu, Nabi tanya kepada para sahabat, wahai para sahabatku, mahukah kamu sekalian aku beritahu tentang siapa yang paling mulia antara penghuni syurga? Maka jawab para sahabat, bahkan kami ingin tahu ya Rasulullah, Iaitu kata Rasulullah SAW adalah mereka itu ulama-ulama iaitu ahli ilmu daripada umatku. Ini kelebihan yang Tuhan bagi kepada kita sebagai umat Nabi SAW. Umat dahulu ada juga para ulama. Umat terdahulu, Nabi-Nabi terdahulu, mereka tu ada juga para ulama mereka ada. Tapi kemuliaan mereka tak setanding dengan ulama yang ada pada uh, selepas kewafatan Nabi Muhammad SAW. Maknanya ulama zaman dahulu tak sehebat salah se taraf kedudukan mereka tak sama dengan ulama umat Nabi SAW. Baik, sebab apa ulama zaman Nabi ni mulia? Salah se nama Muhammad berbanding dengan ulama yang terdahulu. Ulama zaman sekarang, salah se nama Muhammad hidup selepas kewafatan Rasulullah, mereka itu mulia. Salah se nama Muhammad dengan sebab mereka tu menjadi umat kepada Nabi SAW. Tutara mereka jadi ulama pun dah mulia Salah Sayyidina Muhammad kita ni yang Salah Sayyidina Muhammad <coughs> yang yang kadang-kadang dalam sebulan berapa kali kita jumpa tutup guru. Ha, dalam sebulan Salah Sayyidina Muhammad berapa kali kita ziarah ulama. Salah Sayyidina Muhammad berapa berapa kali kita berhubung tanya haba' Salah Sayyidina Muhammad dengan para alim ulama. Salah Sayyidina Muhammad. Baik. Jadi, jangan sampai kita tak berhubung dengan mereka. Sebab apa? Salah saya nama Ahmad. Kata guru saya, bila kita duduk dengan para ulama' ni, hati kita ni berhubung dengan mereka. Hati kita, salah saya nama Ahmad, berhubung dengan mereka. Apa maksud berhubung ni? Salah saya nama Ahmad. Maknanya kita mendapat, salah saya nama Ahmad, manfaat-manfaat daripada mereka. Apa manfaat yang kita dapat daripada para ulama'? Salah saya Muhammad yaitu iaitu Salah Sayyidina Muhammad Kita mendapat ketenangan hati Itu kelebihan dia tu Salah Sayyidina Muhammad kadang-kadang Kita ni istighfar Setiap hari istighfar, istighfar Salah Sayyidina Muhammad ampun kepada Allah Kadang-kadang tak lagi Tuhan ampun dosa kita Salah Sayyidina Muhammad tapi dengan sebab kita duduk berhubung dengan para ulama' ni, Salah Sayyidina Muhammad, Tuhan gugak mudah aja dosa-dosa kita. Salah Sayyidina Muhammad. Apa dah dosa-dosa kita tu? Contohnya susah nak terima kebenaran. Tapi bila duduk dengan para ulama, sayang kepada para ulama, Salah Sayyidina Muhammad, Tuhan cabut hak susah tadi. Salah Sayyidina Muhammad berasa, hayam berasa apa? Salah Sayyidina Muhammad. Rasa berat, rasa tak tenteram, rasa Salah Sayyidina Muhammad, rasa tak seronok. Semua Tuhan cabut macam tu lah. Sebab apa? Sebab kasih pada para ulama. Ha, ketika itulah hati kita berhubung dengan apa? Allah Allah. Salah Muhammad. Baik. <tuh> Jadi, uh, itulah di antara Salah so Sayyidina Muhammad. Kelebihan ulama Salah so Sayyidina Muhammad yang Tuhan telah hadiahkan kepada kepada hidup kita. Allah Jadi, ada lagi hadis-hadis yang Nabi sebut Salah so Sayyidina Muhammad dalam sebuah hadis yang dinukilkan oleh Al-Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Minhajul Abidin. Kata Nabi SAW, Inna fadlal alimi alal abidi ka fadli ala adana rajulin min ummati. Kata Nabi SAW, kelebihan orang yang berilmu atas orang yang beribadah. Maksudnya Nabi memberi perbandingan di antara orang yang ada ilmu dengan orang yang abid. Orang yang abid ni orang yang beribadah tapi tak ada ilmu. Salah Sayyidina Muhammad baik. Kata Rasulullah, adalah seperti mana kelebihan aku ke atas orang yang terendah, yang paling rendah di kalangan umatku. Salah sayangnya Muhammad. Rasulullah, salah sayangnya Muhammad, nak kemuliaan Rasulullah dengan umat Nabi yang paling rendah sekali. Ha, itulah kata Rasulullah. Itulah taraf para ulama. Salah sayangnya Muhammad, kelebihan mereka dengan orang biasa. Kelebihan orang yang ada ilmu dengan orang yang abid orang yang suka beribadah tapi tak ada ilmu. Salah saya nama. Saya teringat ada satu cerita daripada guru saya, salah saya nama. Muhammad. <coughs> ada satu orang raja dulu salah saya nama Ahmad namanya ialah Sultanul Awliya Ibrahim bin Adham Ibrahim bin Adham Malam ni mungkin panjang sikitlah lah Perbahasan tentang ulama' ni Sebab Soalan Sayyidina Muhammad, kalau kita tak sempat perhabis kelima-lima apa komponen utama ni uh, Soalan Sayyidina pada malam ni kita akan sambung pula pada uh, pertemuan yang seterusnya Soalan Sayyidina Muhammad nanti akan dimaklumkan dalam apa syairan ni Soalan Sayyidina Muhammad ya, uh, kalau, kalau malam ni cerita bab ulama' ha, tu dah cerita lah Kalau <laughs> uh, Soalan Muhammad saya ni Soalan Sayyidina Muhammad saya ni bercakap atas apa yang Tuhan bagi Salah Sina. Kalau Tuhan bagi banyak, dia keluar banyak. Ha, nah, macam tu. Salah Sina Muhammad. Baik. <coughs> Jadi, Salah Sina Muhammad. Dulu ada satu orang lelaki, Salah Sina Muhammad, yang nam, yang gelarannya ialah Sultanul Awliya Ibrahim bin Adham. Ceritanya, Salah Sina Muhammad, Ibrahim bin Adham ni, ketika mana dia ialah Raja Khurasan. Raja Khurasan. Iaitu, Salah Sina Muhammad, um, sebuah negara yang meliputi beberapa buah negara yang lain. Saya, dia nak cerita macam contohnya Syam, negeri Syam. Syam tu dia meliputi empat buah ne negara. Iaitu Jordan, Lebanon, Palestin, Syria. Okay. Jadi yang keempat-empat negara ni yang meliputinya ialah Syam. Jadi Khurasan ni salah di bawah dia ialah negeri yang tan-tan-tan tu. Tan, tan. -tan oh. Salah so, ada beberapa buah negeri yang nama Tantan tu. So, Sayyidina Muhammad. Baik. Jadi raja dia ialah Ibrahim bin Adham. Kaya soalan saya Sayyidina Muhammad raja Ibrahim bin Adham ni. saya so, Sayyidina Muhammad. Waktu sebelum Tuhan angkat dia jadi raja kepada awliya para-para wali Allah ni. Sebelum tu dia, dia jadi raja ahli dunia. Cerita so, dah. So, Salah Sayyidina Muhammad ketika mana dia ni nak pi memburu. Salah so, Sayyidina Muhammad dia nak pi memburu. Jadi dia kerahkan tenteranya Salah Sayyidina pada satu pagi keluar pemburu. Salah Sayyidina Muhammad. Baik. Jadi bila mereka dah siap dengan kenderaan, kuda apa semuanya dengan anak panah dengan pedang apa semua, Salah Sayyidina pi lah raja tadi dengan tentera-tentera dah pemburu. Bila Salah Sayyidina Muhammad ada bila bila mereka pergi memburu, ada satu ekor rusa ni terlepas. Bila terlepas Salah Sayyidina Muhammad tengah-tengah dok aim nak, nak panah ni tengok-tengok Salah so, senama Muhammad terdengar bunyi pi, apa terpijak satu ranting kayu tu maka rusa tadi lari bila lari hilang salah so, senama Muhammad letih punya pi memburu ni tiba-tiba kata apa Ibrahim bin Adhami kata kita berehat dulu kita makan dulu salah so, senama Muhammad hampak safra letak apa sus, apa duduk dalam keadaan halaqah ramai-ramai ni apa bagi roti makan roti salah so, dihidangkan roti jadi bila apa santapan raja ni dah dihidangkan salah sayyidina Muhammad raja pun nak makan lah. dia pegang-pegang apa salah sayyidina Muhammad roti tadi dia nak makan saya dia nak letak di mulut dia tu so so dia nak letak roti tadi di mulut tu tiba-tiba ada satu ekor burung sambak roti tadi Allah akbar ni salah sayyidina Muhammad ni Tuhan buat Tuhan nak bagi satu apa pengajaran kepada Ibrahim bin Adham. Tengah-tengah nak makan roti tadi, tiba-tiba ada satu burung mai sambak roti dah. Bila sambak raja. Bila roti sambak, salah saya nama Muhammad dilihat pula perbuatan burung tadi oleh tentera dia, dia berasa malu lah. Kalau sekali boleh makan elok, dia seorang tak boleh makan. Roti dah kena sambak pula. Jadi marahlah Ibrahim bin Adham. Salah saya nama apa dia buat? Dia naik lompat atas kuda dia, dia ligang burung tadi. Salah saya geram dia kepada burung tadi dia ligan burung tadi Allah jadi bila dia ligan burung tadi salah saya nama Ahmad ligan ligan masuk dalam hutan turun ayat apa salah saya turun apa batu bukit apa semua sehingga lah burung tadi terbang jauh hilang masuk dalam hutan mana hilang jadi tinggal seorang-seorang dia dalam dalam hutan tu salah saya nama Muhammad tinggal tinggal raja Ibrahim bin Adham dia seorang-seorang dalam hutan tu sesat jadi dia kata tak apa, tak apa, buang ni hilang tak apa. Aku jumpa dah, aku panah dah. Tak apa, Salah Syena Muhammad. Dia pun tak apa dia turun kuda dia, dia pun carilah jalan keluar daripada hutan apa yang tebal tu ni. Jadi bila jalan-jalan sambil dia duk tarik kuda dia tadi, Salah Syena Muhammad tiba-tiba ada dia ternampak satu orang Salah Syena Muhammad, satu hamba Allah sedang terikat di satu sebatang pokok. Ada satu orang lelaki yang sedang diterikat di batang pokok, Salah Syena Muhammad jadi dia pun pilah kepada lelaki tadi. Bila sampai dekat, dia nak mendekati lelaki tadi yang mengejutkan Ibrahim bin Adham ialah burung hak sambat roti tadi duduk atas bau lelaki hak yang kena ikat tu. Allah Allah. Dia tengok-tengok burung tadi soalan Sayyidina Muhammad terduduk dia menangis. Menangis ni soalan Sayyidina Muhammad memang tangisan yang teresak-esak. Ha, ketika itulah soalan waktu dia tengok burung tadi Salah sini sebab apa dia teriak? Menangis sekuat-kuatnya ketika dia tengok bumi, ketika itu Allah hantar hidayah dah. Ketika itu Allah sambak hati dah salah dengan hidayah dah. Allah tu kata hidayah noh salah sini hidayah ni hidayah yang milik Allah ni kita tak cari. Salah sini Muhammad dia cari kita. Salah sini Muhammad tapi kita kena minta hidayah ni. Minta Tuhan bagi sedia-sedia hidayah kepada kita supaya hati kita ni terpandu dalam salah kita salah saya saya terang apa kepentingan hidayah dalam diri kita ni saya saya, saya apa saya cerita saya nak habis cerita ni dulu baik jadi bila dia tengok Ibrahim bin Adham salah saya nama, uh, uh, bila Ibrahim bin Adham ni tengok dia lelaki tadi dengan burung tadi dengan Sekok burung duduk atas bau dia burung tadi cubit roti tadi suap di mulut lelaki tadi salah saya nama. lagi dia teriak dia tengok Allah Apa makna dia? Yang Tuhan bagi faham dia hati dia Roti tadi bukan rezeki aku Rezeki dia so, Salah Muhammad Walaupun dia tu raja Tapi roti tu dia nak suat di mulut dia dah Bukan rezeki dia Allah kata bukan rezeki hang Rezeki dia so, Salah Muhammad Dia roti tu bukan untuk hang Untuk lu lelaki tu so, Salah Muhammad Dia teriak tu kira lemah badan dia tu dia Sampai lemah jatuh ke haibahan, ke diri dia sebagai raja tu jatuh habis. Bila tengok peristiwa burung tadi, salah sana Muhammad. Jadi dia pun pilah kepada lelaki tadi, dia sambil-sambil dia buka ikatan apa ikatan yang terikat yang ikat lelaki tadi, dia tanya apa salah sana Muhammad, kamu ni berapa lama dah duduk dalam hutan ni? Kata lelaki tadi, salah sana Muhammad, aku dah duduk tiga hari lah tadi. Kena ikat ada orang, salah sana cerita dia panjang lah. <tuh> kena ikat apa semua barang dia semua kena kena rompak apa semua dia kena ikat di situ jadi kata Ibrahim bin Adham kamu makan macam mana Salah Sayyidina Muhammad adakah burung ni yang bagi kamu makan Salah Sayyidina Muhammad Salah Sayyidina Muhammad. Sala Muhammad kata lelaki tadi yang bagi makan ialah Allah aku tawarkan kepada Allah burung ni yang Tuhan hantar mesuat aku makan selama tiga hari tiga malam teriak lagi Ibrahim bin Adham <tuh> Nah, tu kata hidayah tu, si hidayah ni salah cerita dah, hidayah ni salah saya nama, apa makna hidayah hidayah ni yang duk suluh dalam hati kita Ha, kata nur, nur cahaya tu, hidayah lah tu hidayah ni, dia nak suluh hati kita, salah saya nama, supaya menerima rahsia ataupun kepahaman yang Tuhan nak bagi kepada kita tu hidayah kalau hidayah tak ada, salah saya nama Muhammad salah saya nama Muhammad kita tak akan nampak kebaikan. Tak akan nampak. Bahkan tak akan nampak di sebalik kebaikan tu tak akan nampak tanpa hidayah. Allah Kalau toslek ni kita boleh suluh salah sana Muhammad. Kalau hidayah apa toslek ni kita suluh nampak depan lah. Salah sana Muhammad. Hidayah ni bukan takat depan. Di sebalik tu. Salah sana Muhammad. Dia boleh tembus. Jadi Salah Sayyidina Muhammad maka Ibrahim pun Ibrahim bin Adham bawa lah lelaki tadi pap, apa bawa lelaki tadi keluar daripada hutan tadi. Salah Sayyidina Muhammad. Jadi bila tentera ni bila keluar di hutan ada tentera tu tunggu ni tunggu raja. Yang mengejutkan para apa tentera ni Salah Sayyidina Muhammad apa tentera ni tengok ai tadi cengeng muka main keluar keluar ni lonlai. Keluar-keluar ni badan je lesu, muka ni, ayat mata ni berjurai. Salah Sayyidina Muhammad. Apa siapa ni? Apa siapa dengan raja kita ni? Awak jadi macam ni. Salah senada Muhammad. Baik, ketika mana Raja apa Ibrahim bin Adham dengan lelaki tadi dengan kuda dia keluar daripada hutan tadi, apa kata Ibrahim bin Adham? "Dan ni jom kita balik, jom kita balik." Salah senada Muhammad. Kita balik ke istana. Dia arahkan menteri dia bagi tahu kepada semua kabinet dia berimpun. Salah senada Muhammad. Berimpun di istana. Aku nak jumpa segera bila mereka berimpun, semua menteri berhimpun salah sayna Muhammad apa kata ibrahim bin Adham? dia apa kata ibrahim bin Adham? dia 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 kata salah sayna Muhammad hari ini salah sayna Muhammad aku istiharkan aku turun daripada jadi raja aku tak mahu dah semua-semua ni aku tak mahu dah dunia-dunia ni aku tak mahu dah dia dia dia, dia, dia londeh habis dunia dunia dia tak mahu dah salah sayna Muhammad aku hari ni aku tak mahu dah jadi raja Assalamualaikum. Dia beri salam, dia keluar dari sana. Allah. Abbas. Dia, dia salam dia, dia, dia bukui pakaian dia. Salah saya Muhammad, dia buang pakaian raja dia. Dia pakai pakaian biasa. Salah saya Muhammad, dia apa? Dia bawa lah selai dua pakaian tu. Keluar dari sana. Tinggal macam tu lah. Tinggal dunia ada dia macam tu je. Salah saya Muhammad. Ketika mana dia istihad diri, dia turun daripada raja dunia. Tuhan angkat dia menjadi Raja Ahlul Akhirah. Allah. Dia tinggal dunia dia. Tuhan angkat dia jadi awliya. Sultanul awliya. Tuhan angkat terus jadi. Salah saya nak martabat dia tu. Tuhan angkat terus jadi. Raja para awliya. Raja wali-wali Allah. Salah saya nak Muhammad. Dia paling tinggi sekali. Allah. Jadi salah saya nak Muhammad. Bila dia keluar daripada istana dia tu. Tinggal macam tu. Tak. Tak. Apa? Tak toleh belakang lah tengok. Tak kalih belakang tengok lah. Kelop macam tu dengan ayat mata merambu. Salah Sayyidina Muhammad. Tu Tuhan bagi hidayah. Lepas tu ada satu kisah. Salah Sayyidina Muhammad. Satu hari ada orang semayang dalam masjid. Ada satu orang semayang dalam masjid. Allah Akbar. Salah orang soleh lah. Salah Sayyidina Muhammad orang soleh. Tengah-tengah semayang ni tiba-tiba dia terperasan ada dua ekor syelton duk, duk bertolak hang aku duk depan pintu tu. Pintu masjid tu. Dia tengah semayang. Salah Sayyidina Muhammad. Syaitan dua ekor duduk dekat apa pintu masjid tu duduk tolak aku. Hang lah masuk. Hak kawan si ekor ni kata hang lah masuk. Alah hang lah nak hapi kacau dah. Hang lah kacau. Siapa aku pula? Dah hang lah hapi kacau. Duduk tolak aku. Syaitan ni. Ada dua ekor syaitan. Jadi bila dia habis maya. Salah saya Muhammad. Dia tengok kelaku syaitan tadi. Ni, ni orang soleh ni. Kadang Tuhan bagi kelebihan boleh tengok. Salah saya Muhammad. Dia tengok syaitan tadi. Wah, siapa dia ni? Nak masuk tolak aku. Siapa dia yang ada dalam masjid ni? Dia pun Tengok sekeliling masjid. Tengok, tengok ada satu orang lelaki sedang tidur di penjuru. Apa, di hujung dinding masjid. Ada satu orang terbaring. Jadi dia, salah saya nama, dia tengah tidur. PP tengok dekat rupanya Ibrahim bin Adham. Allah PP PP tengok tu siapa dia tu? Siapa dia tuan-tuan? Ibrahim bin Adham. Tu dia punya iblis mentakut dia. Salah saya. Syaitan pun takut dekat Ibrahim bin Adham Sebab apa? Sebab taqwa yang dia yang yang, yang dia usahakan. Salah saya nama. Jadi, salah saya nama Muhammad kata salah saya nama Muhammad apa kata para ulama barang siapa yang taqwa dia tinggi dalam hati dia salah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Allah akan bagi semua makhluk ni tunduk pada Salah saya nama Muhammad. Siapa-siapa takwa tinggi, salah saya nama Muhammad, semua makhluk akan tunduk kepada dia. Dalam bahasa kata guru saya, merafak sembah. Tu istilah dunia ni akan merafak sembah di kaki dia. Bukan dia nak kepada dunia pun. Salah saya nak tapi dunia ni main turut dia. Ha, ni orang yang bertakwa. Sedangkan orang bertakwa ni dia tak berhajat dah pada dunia. Hati dia tak mahu dah pada dunia. Dia hanya menumpukan hati dia kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Benda lain tak ada dah. Tak ada dah dunia-dunia ni tak ada dah memberi manfaat kepada dia. Hanya Allah saja yang memberi manfaat kepada dia. Ha tu, salah tu Salah saya Muhammad orang yang yang mendapat kefahaman macam tu. Baik. <coughs> Jadi salah saya Muhammad uh, kata Nabi SAW alaihi wasallam man istaqaffa bil ulama'i khasirad dinah. Jadi kata Nabi SAW barang siapa yang meremehkan para ulama maka rugilah agama dah. Salah saya Muhammad. Jadi apa saya nak sambung sikit lagi Salah Sayyidina Muhammad tentang kesan orang yang uh, Salah Sayyidina Muhammad bukan takat mengabaikan para ulama' bahkan meremeh-remehkan para ulama' ni kesannya baik, kat, saya apa teringat dalam kata guru saya dalam sebuah kitab ada menyebut uh, Salah Sayyidina Muhammad wa'lamu Wa anna luhumal ulama'i masmumah Ketahuilah olehmu Salah Sayana Muhammad bahawasanya Daging para ulama ini beracun <coughs> Ketahuilah olehmu bahawasanya Daging para ulama ini beracun Maknanya Salah Sayana Muhammad Jangan kita mencerca para ulama Jangan kita merendah Rendahkan mertabat para alim ulama Sebab Salah Sayana Muhammad Kalau kita merendah Rendahkan mertabat para ulama Salah Sayana Muhammad Salah Sayana, Maknanya kita merendahkan martabat nabi SAW alaihi wasallam sebab para ulama lah yang mewarisi sallallahu Muhammad apa yang yang dibawa oleh nabi kita Muhammad SAW alaihi wasallam baik kesan dia orang yang suka mencecap suka menghina para ulama ni dia mati tak boleh mengucap so, nak mati tu tercabut iman dia wal auzu billah tu kesan dia tu racun Salah Sayyidina bukan racun yang kita terkena ni. Racun apa Salah Sayyidina Muhammad racun yang boleh mencedera mencedera zahir kita ni bukan. Ni mencederakan hati dah. Yaitu kita menghina para ulama bahaya wal a'udzubillah. Salah Sayyidina Muhammad. <tuh> Jadi kita kena ajar diri kita. Salah Sayyidina Muhammad saya pesan kepada diri saya dan juga tuan-tuan yang melihat apa kuliah pada malam ni mainlah sama-sama kita tanamkan kecintaan kita kepada waris-waris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iaitu para ulama salah sayang. walaupun kita tak boleh nak duduk di tempat depa tapi kita nak tumpang depa esok di akhirat esok kita nak tumpang kapal depa esok salah Muhammad ni macam malam ni malam ni kita baca kitab yang dikarang oleh Imam Nawawi Al-Bantani jadi kita nak tumpang Imam Nawawi ni nak, nak tumpang kapal dia esok ni di akhirat esok kita ni siapa salah Muhammad nak berhadapan dengan Allah ni tak kuat mana kuat sangatkah kita nak berhadapan dengan dengan Allah Taala esok salah saya Sayyidina Muhammad. Jadi kita nak tumpang depa lah, nak tumpang Imam Bukhari, nak nak, nak tumpang Imam Syafi'i, nak tumpang Imam Muslim, salah Imam Nawawi, Imam Ghazali. Jadi kita nak tumpang depa. Lah. Salah Sayyidina Muhammad. Baik. <coughs> Allahu Akbar. Jadi salah Sayyidina Muhammad itulah kelebihan uh, yang Nabi sebut kepada para alim ulama. Lagi Nabi sebut salah Sayyidina Muhammad dalam sebuah hadis, dalam sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sebut nazratun ilal al alimi ahabbu ilayya min ibadati sanatin siyamiha wa qiyamiha. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam sekali melihat kepada wajah orang yang ada ilmu lebih aku sukai daripada beribadah satu tahun penuh puasa siangnya solat malam harinya. Apa makna dia? Salah Sayyidina Muhammad melihat muka orang alim saja pun kata Rasulullah aku lebih suka melihat muka orang ada ilmu daripada beribadah selama setahun yang dalam setahun tadi ada puasa dan qiyamul lain mana melihat sekali kepada wajah orang ada ilmu Allah Sayyidina Muhammad itu lebih aku suka kepada Nabi SAW yang ni kelebihan yang yang nabi sebut orang yang, yang ada, ada ilmu bahkan Allah Taala sendiri pun menyebut dalam firman-Nya yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma kata Allah sallallahu alaihi wasallam apa kata Allah dalam dalam, dalam, dalam firman-Nya iaitu Allah Taala mengangkat darjat-darjat di kalangan orang yang beriman ni sallallahu alaihi wasallam darjat yang lebih tinggi ber, daripada orang yang beriman biasa iaitu orang yang ada ilmu dengan beberapa darjat. Mana orang beriman? Salah sana biasa dengan orang beriman yang ada ilmu. Itu Tuhan angkat darjatnya ke tingkatan-tingkatan yang lebih tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Salah sana Muhammad. Dan yang terakhir, salah sana Muhammad. Dan <coughs> salah sana Muhammad yang Nabi sebut dia, uh, dalam hadis orang yang apa tentang kelebihan ilmu ni kata Rasulullah kun aliman Bun aliman jadilah orang alim orang yang ada ilmu orang reti orang yang salah saya nama faqih salah saya nama au mutaalliman ataupun kalau salah saya nama yang kedua kata Rasulullah jadilah orang yang mutaalliman orang, yang... orang, yang... orang yang belajar bukan salah saya nama Muhammad belajar ni sampai berasa kemanisan belajar tu kalau sehari tak mengaji tak boleh duduk ha tu orang yang mutaalliman Maknanya dia sedia-sedia nak, nak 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 duduk dalam majlis ilmu. Salah so, seorang nama Muhammad nak tambah ilmu dalam hati dia. Salah so, seorang nama sehingga dia kasih kepada ilmu dan juga orang yang menyampaikan ilmu. Ini muta'aliman. Yang ketiga. Salah so, saya nama aw mustami'an kata Rasulullah. Kalau tak boleh jadi orang yang orang yang mengaji. Sebok contoh sebok kita menegar kita nak kena lari pima, pima apa salah saya Muhammad harian kita di pejabat dan sebagainya au mustami'an jadi orang mendengar orang mendengar ni macam mana salah saya Muhammad contoh kalau ada kuliah di masjid dia singgah di masjid tinggal ada kuliah oh ada kuliah dia pun duduklah sanak di tiang masjid tu dengar salah saya Muhammad apa pen pun tak bawa buku pun tak bawa dengar kuliah tu salah saya Muhammad kemudian balik macam tu ha mustami'an dengar salah saya Muhammad yang keempat yang keempat kalau tak boleh jadi orang yang mendengar contoh kalau kita di pejabat kita buka handset kita kuliah online contoh sambil kita duk persiapkan apa kerja kita sambil kita dengar kuliah pun boleh tergolong di kalangan orang yang mustami'an orang yang mendengar baik kod Kut ada satu dua apa al, apa manfaat yang kita boleh ambil yang kita boleh terap dalam hidup kita salah syedna Muhammad dalam kategori mustami'an baik yang keempat kata Rasulullah kalau tak boleh jadi orang yang ketiga jadilah orang yang keempat au muhibban iaitu salah sayyidina Muhammad <coughs> orang yang mencintai hak ketiga-tiga ni. Salah sayyidina Muhammad. Dia tak ada ilmu, kuliah pun tak ada, tak sempat bi salah sayyidina Muhammad. Dia nak jadi orang yang belajar pun tak sempat. Jadi dia jadilah orang yang keempat muhibban kata Rasulullah iaitu mencintai orang yang ada ilmu, menc mencintai orang yang belajar ilmu, mencintai orang yang mendengar ilmu cinta pada mereka salah saya cukup dah untuk melayakkan diri kita duduk sekapai dengan dia salah saya nama Muhammad <tuh> baik sebab itulah salah saya nama Muhammad dalam hadis walaupun hadis tu uh, dalam kitab uh, jauh harul mahub ada hadis tu hadis tu daif tapi hadis daif ni kita tak boleh tolak sebab hadis walaupun daif daif tu bukan dengan sebab hadis daif tu dengan sebab perawi jadi hadis tu tetap daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bila balik ke akhirat esok kita akan sallallahu alaihi wasallam Muhammad ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala, sallallahu alaihi wasallam Muhammad Tuhan tanya kita. Kamu pernah belajar Kamu sallallahu alaihi wasallam Muhammad. <coughs> terjemah saya, saya terjemah ni mafhum dia. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad hadis yang panjang. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam bila balik ke akhirat esok Allah tanya, tanya kepada kita ala sayyidina Muhammad. Kamu dulu pernah mengaji tak dengan satu orang alim? Maka jawab orang-orang tadi, tak pernah Tuhan. Ala sayyidina Muhammad, tak pernah. Jadi Tuhan tanya lagi, Tuan Tuhan alim tak? Maka jawab lelaki tadi, tak pernah Tuhan. Maka Tuhan tanya lagi, saya sayyidina Muhammad. Nama kamu tu ada tak? Sama dengan nama orang alim. Salah Sayyidina Muhammad. Tak ada Tuhan. Salah Sayyidina Muhammad. Kemudian Tuhan tanya lagi. Salah Sayyidina Muhammad. Kamu, ka, dulu atas dunia kamu duduk sekampung dengan orang alim tak? Dalam kampung kamu tu ada orang alim tak? Tak ada Haa, baik. Haa, sambung balik. Jadi, soalan saya Muhammad, bila mana Allah Ta'ala tanya dia, kamu pernah duduk sekampung dengan orang alim tak? Maka dia jawab, takda, Tuhan. Tak, per tak pernah saya, saya hidup bergaul dengan orang alim, tak pernah, Tuhan. Tapi, kemudian, tak akhir, kata Allah kepada malaikat tadi, tanya dia, dia kasih dah ke orang alim? Dia kasih tak? Cuba tanya, dia, dia, ada tak satu orang alim yang dia sangat suka? Dia cinta ada tak? Maka malaikat tanya kepada dia, Salah Sayyidina Muhammad, ada kamu pernah mencintai satu orang alim tak atas muka dunia? Maka jawab, ya Tuhan, saya atas muka dunia, saya ada saya ada suka kepada satu orang alim tu. Saya cinta pada dia. Maka kata Allah, nah masuk dalam syurga. Ha, nah, ini hadis walaupun hadis daif, tapi ialah hadis yang disebut oleh Nabi SAW. Kelebihan, walaupun dia tak pernah duduk dalam situasi ilmu, dia tak pernah menempatkan diri dia sebagai orang yang belajar, tapi dia kasih kepada orang yang belajar, dia kasih kepada tutup guru, dia kasih kepada orang yang ada ilmu. salah so, dengan sebab tu saja tempat dia ditempatkan dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Soalnya saya nak Muhammad. Saya tengok, satu kisah yang berlaku pada uh, tahun 2009. Tahun 2009 kalau tak silap saya lah ni cerita apa kawan saya yang belajar di pondok uh, almarhum Tuan Guru Haji Saleh Salah Sayyidina Muhammad. Jadi apa Salah Sayyidina Muhammad? Ada satu makcik tua ni, makcik ni, dia selalu setiap kali ha habis kuliah Tok Guru Haji Saleh ni, dia akan tunggu di depan pintu surau yang Tok Guru Haji Saleh keluar tu. Kalau kita pergi pondok Tok Guru Saleh, surau surau dia dengan dengan rumah Tok Guru ni, salah tak jauh kira Tok Guru keluar tu, terus masuk dalam rumah. Lang, apa apa lintas jalan tu jalan yang yang jalan tar depan depan surau tu terus ke rumah. Jadi mak cik ni dia tunggu depan pintu surau tu. Tiap tiap habis habis kuliah tok guru dia akan tunggu. Apa dia buat? Salah Zainal Muhammad. Bila tok guru lintas depan dia, dia bagi salam. Assalamualaikum tok guru. Waalaikumsalam. Tok guru jawab. Apa dia kata? Tok guru nak bangkit dengan tok guru esok. Ha tu ucapan dia. Setiap kali habis kuliah, Salah so, Sayyidina Muhammad, dia kata Tok Guru nak bangun dengan Tok Guru esok, ke akhirat esok nak bangun dengan Tok Guru. Tok Guru kata, insyaAllah, insyaAllah. Setiap kali kuliah, tua dah makcik ni. Salah so, tua daripada Tok Guru, apa, al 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 arwah, almarhum Tuk Guru Saleh lagi. Tuan-tuan, apa yang Tuhan bagi kelebihan kepada dia, Salah so, Sayyidina Muhammad, bila mana dia meninggal dunia, Salah so, Sayyidina Muhammad, apa, 5 tahun selepas tu, yang bila mana berlaku apa salah sena Muhammad di, di uh, kawasan perkuburan yang ditanam makcik tadi semp, apa bila mana dah dah banyak kubur jadi terpaksa dikorek semula kubur tadi nak nak nak, nak pindahkan ke tempat baru jadi nak bagi peluas agak sikitlah tanah kubur tu salah sena Muhammad jadi di kubur uh, apa tempat makcik ni kena korek kubur arwah makcik ni yang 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 duk yang duk apa yang duk apa sayang pada tok guru ni kena korek, kena pindah tempat lain. Jadi salah saya nama di antara kubur-kubur kena korek tu, kubur makcik tu lah. Bila korek kubur dia, dah lima tahun ni kan ni. Kan? salah saya nama apa yang berlaku Tuhan tunjuk kepada orang yang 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 hadirin yang mai ketika itu salah saya nama Muhammad iaitu kain kapan dia putih melepak. Tu Tuhan. Mana yang jasad dia tu tak dimakan ulat, tak dimakan cacing tanah, tak dimakan. Sebab apa? Sebab kasih kepada para ulama kasih pada Tok Guru Salah Sayyidina Muhammad tu kelebihan orang yang Tuhan bagi orang yang sayang yang yang bubuh ke, yang meletakkan kecintaan kepada kekasih-kekasih Allah di dalam hati dia tu kelebihan dia Salah Sayyidina Muhammad baik asalnya malam ni Salah Sayyidina Muhammad panjang lebar kita bahas tentang para ulama jadi Salah Sayyidina Muhammad mungkin uh, kita sambung pula pada pertemuan yang akan datang yaitu yang akan apa kita bahaskan tentang salah sayna Muhammad apa kepentingan salah bukan apa bahayanya kita mengabaikan Umarok iaitu para para pemimpin. Jadi salah sayna Muhammad daripada kesempatan apa pada malam ni salah sayna Muhammad apa uh, cerita sikitlah tentang apa Akademi Miftahul Jannah ni. Jadi uh, saya dengan Uh, apa sahabat saya lah Ustaz Rashidan yang bertukus lumus apa meneruskan perjuangan beliau untuk uh, meneruskan dakwah dalam uh, menggunakan apa stand akademi miftahul jannah ni untuk menyebarkan ilmu seluas-luasnya lah saudara saya Muhammad kepada masyarakat-masyarakat uh, yang di luar sana dan uh, Sayyidina Muhammad, kita juga membuat aktiviti uh, Sayyidina Muhammad untuk membuat kelas Al-Quran. Kelas Al-Quran harian uh, yang, dikelola, yang dikelola sendiri oleh apa sahabat saya, Ustaz Rasidana, uh, Sayyidina Muhammad. Uh, jadi itu sajalah yang yang kita buat. apa Dan saya dapat maklumat daripada sahabat saya, Ustaz Rasidana, kata nak buka cawangan di Sabah. Akademi Miftahul Jannah ni nak buka di Sabah. Salah Sayyidina Muhammad. <tuh> Jadi kita pakat-pakat bantulah memberi uh, sumbangan dan juga uh, bantuan kepada uh, Akademi Miftahul Jannah dan juga apa Salah Sayyidina Muhammad audio kuliah. Kita pakat-pakat support apa lah? apa medan kita Salah Sayyidina Muhammad yang uh, ya kita nak uh, apa nak ketengahkan kepada masyarakat supaya Salah Sayyidina Muhammad semua orang boleh mendapat ilmu daripada uh, salah satu Muhammad cabang-cabang yang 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 di yang, usah, yang diusahakan oleh uh, salah satu sahabat-sahabat kita di tanah air ini insyaallah wallahu subhanahu wa ta'ala alam al-fatihah a'udzu billahi rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم نور قلوبنا، اللهم نور قلوبنا، اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. ورحمه الله وبركاته استغفر الله العظيم